Dulu mak min selalu pesan kalau nak keluar pergi mana-mana balik mesti sebelum maghrib kalau tak balik memang min kena getah pai bapak sakit kalau kena getah pai ikuti kisah ini Perjalanan pulang pasangan kekasih selepas menyambut hari lahir ke-21 berakhir tragedi selepas mereka maut dalam nahas di Kota Tinggi awal pagi tadi. Mangsa meninggal dunia setelah kereta yang dinaiki terbabas dan terbakar selepas merempuh pokok di ladang kelapa sawit. Suasana di kawasan ladang kelapa sawit di Jalan Tanjung Balau, Kota Tinggi, Johor berubah cemas apabila penduduk terlihat api marak daripada sebuah kenderaan kira-kira jam 4.30 pagi, 22 Oktober 2025. Bau hangit dan letupan kecil mengiringi kebakaran itu di tengah malam gelap. Pasukan Balai Bomber dan Penyelamat BBP Penawar tiba tidak lama selepas menerima panggilan kecemasan pada jam 4.48 pagi. Mereka mendapati sebuah kereta Toyota Vios terbakar hampir keseluruhan di kawasan ladang berkenaan. Menurut pegawai bomba kanan 2 Faizal Ahmad, api merebak dengan pantas dan memusnahkan lebih 90% truk teruk kenderaan. Ahmad mengajutkan, di dalamnya terdapat dua individu dipercayai lelaki dan wanita ditemukan rentung sepenuhnya. Operasi pemadaman menggunakan jentera Fire Rescue Tender FRT dan unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS mengambil masa hampir 40 minit. Setelah api berjaya dikawal, kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Ketika pemeriksaan awal dijalankan, pihak polis dan bomba tidak dapat mengenal pasti identiti mangsa kerana keadaan mayat yang rentung sepenuhnya. Tiada dokumen peribadi ditemukan di dalam kenderaan. Hanya nombor kesis dan rangka ke intim menjadi petunjuk awal kepada siasatan ini. Unit forensik polis diraja Malaysia PDRM segera dihubungi bagi membantu mengenal pasti pasti ada titik mangsa melalui analisis DNA dan padanan kenderaan. Ketua Pejabat Daerah Kota Tinggi, Superintendent Yusof Osman berkata, kejadian berlaku di kilometer 32 Jalan Tanjung Balau Sedili. Dan siasatan awal menunjukkan kereta itu dipercayai hilang kawalan sebelum terbabas dan merempuh sebatang pokok kelapa sawit. Menurutnya, tiada tanda-tanda mangsa cuba keluar dari kenderaan ketika kebakaran berlaku dan ini bermakna kedua-dua mangsa sudah tidak sedarkan diri atau meninggal dunia sebelum kereta terbakar. Mayat kedua-duanya dihantar ke Unit Forensik Hospital Kota Tinggi untuk bedah siasat dan proses pengecaman adat Seawal pagi, gambar nahas mula tersebar di media sosial. Rangka kereta yang hitam terbakar menimbulkan tanda tanya tentang siapa dua mangsa malang yang maut dalam kebakaran ini. Polis mengambil masa beberapa jam sebelum mengesahkan identiti sebenar mangsa. Hasil siasatan forensik petang hari sama akhirnya membongkar bahawa kedua-dua individu ialah pasangan kekasih yang tinggal kawasan berhampiran. Pasangan kekasih Muhammad Daniel Sabri 21 tahun dan Aiza Nur Elisha Sabri 17 tahun yang maut selepas rentung dalam kenderaan merancang untuk melangsungkan perkahwinan pada Februari depan. Muhammad Daniel sempat menyambut ulang tahun kelahirannya bersama kekasihnya merupakan pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Semeju semalam. Lelaki yang maut dikenal pasti sebagai Muhammad Dennis Sabri 21 tahun Bekas anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM Yang dilaporkan tidak hadir bertugas ataupun absen Sementara wanita yang bersamanya ialah Aizano Alisha Sabri 17 tahun Pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Semencu Yang sebelum ini disangka berada di sekolah pada hari kejadian Pegawai penyiasat memberitahu pengesahan identiti dilakukan melalui ujian DNA Serta padanan rekod gigi dan barang peribadi Yang ditemui berhampiran tempat duduk penumpang hadapan Menurut Superintendent Yusof Hasil siasatan menunjukkan kenderaan dipandu Daniel dipercayai terbabas sendiri sebelum terbakar. Tiada kesan berik panjang dikesan di atas jalan. Hasil pemeriksaan lanjut pasukan bomba mendapati kebakaran berpunca daripada hentaman kuat yang menyebabkan tangki minyak pecah serta percikan api dari sistem elektrik enjin. Siasatan turut mendapati Daniel dalam rawatan sekretari selepas meninggalkan perkhidmatan tentera. Dia bekerja sambilan sebagai pemandu e-hailing sekitar kota tinggi sejak beberapa bulan lalu. Kita tanya Uh, tak ada angkat-angkat sebab satu tik dia saya WhatsApp pun dia tak ada balas. Jadi saya fikir ah, tak apa lelah lagi dia sampai. sehingga tadi sampai pukul subuh tadi makcik dia ada ketuk pintu rumah sampai bersama dengan polis. Tu oh, datang rumah. kalau hmm. ada perancangan nak betulang, katanya. Ah ha, kalau ada jodohlah kan tapi kita pun tak sampai adat macam mana. Dania dilaporkan keluar rumah sekitar jam 3 petang sehari sebelum kejadian bagi meraihkan hari lahirnya yang ke-21 bersama Aiza. Mereka dipercayai keluar makan di kawasan Tulang Johor Baru. Ibunya, Kasmah Lena Kamsan, 47 tahun memberitahu anaknya masih sempat menghantar gambar makan malam kepada keluarga pada malam kejadian. Dia hanya menyedari tragedi itu selepas pihak polis datang ke rumahnya awal pagi. Malah ibu mangsa cuba menghubunginya sekitar pukul 4 pagi tetapi tiada jawapan dan menyangka anaknya itu tidur di rumah rakannya. Di unit Forensik Hospital Kota Tinggi Ibu Aizam, Hafizah Abdul Aziz 50 tahun tidak mampu menahan sebab ketika dia minta membuat pengecaman. Kali terakhir melihat anaknya ialah pagi sebelum kejadian ketika Aizam memeluknya ketika hendak keluar ke sekolah. Namun dia tidak menyangka rupanya anaknya keluar bersama Daniel dan itulah pelukan terakhir yang akan diingatinya buat selamanya. Menurut ahli keluarga, Aiza dan Daniel sudah lama berkawan rapat dan sering berhubung walaupun perbezaan umur agak jauh. Mereka dipercayai menuju ke arah Tanjung Balau selepas keluar makan malam. Badan siasat yang dijalankan di Hospital Kota Tinggi mengesahkan punca kematian kedua-duanya akibat kecederaan parah dan kesan kebakaran menyeluruh. Tiada unsur jenayah dikesan dalam siasatan awal. Jenazah Muhammad Daniel Sabri dikebumikan di tanah perkuburan. Perkuburan Islam Feda Bukit Aping Barat manakala Aiza Nur Alisha Sabri dikebumikan di tanah Perkuburan Islam Feda Aitawar 4 selepas solat Zuhur. Suasana hibah menyelubungi kedua-dua tanah perkuburan petang itu. Begitulah kisah ini. Ajal maut di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga ianya menjadi pengajaran buat semua ibu bapa. Bak kata pepatah orang kampung, anak yang dibiar tanpa batas mudah jadi mainan dunia yang ganas. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.